Hai, Assalamualaikum. My name is Nakia, the content creator for True Horror Stories POV. And yes, this is the last... Wait. This is the last backstory episode for the season 2. And I know you guys are very excited to find out about this one. Macam, oh my god, did that thing really happen? Kenapa jadi macam gini? So actually apa cerita dia ni? Apa yang terjadi ni sebenarnya kan? Okay, but this time round, I am not gonna tell the story. I'm gonna let the person tell the story, as in to you personally Alhamdulillah, the person has agreed to come on board to share dia punya experience with this whole thing. So I'm not gonna say much because cerita dia quite a bit panjang sikit lah kan. So I don't want to waste time. Let's go. Ya Allah Tuhanku, kenapa boleh macam gini Tadi padahal ada break tau. Dah call Abang Aidil belum? Saya jalan sini You call Abang Aidil already not? Naya? Assalamualaikum. Nama aku Khalid. Ni cerita aku. Okay, benda ni berlaku pada diri aku setahun lepas bapa aku meninggal. So mak aku ni dia memang tinggal dekat JB dengan bapa aku. Dia degil lah, tak nak dengar kata aku. Aku cakap dia pindah dah lepas bapa aku meninggal kan. Pindah sini. Habis aku aku try cakap dengan dia tak nak dengar. Kau imagine lah dalam flat mak aku tu kan, banyak tau flat kat sana. Tapi macam kau boleh kira lah about 5 orang tu tinggal kat rumah tu, kat flat tu lah. Aku pun takut lah untuk dia kan. So aku terpaksa lah, setiap minggu aku kena pergi jenguk-jenguk dia. Aku rotate lah, kira dah aku rotate dengan kakak aku lah. So ya, seminggu sekali aku pergi sana, aku jaga dia, tengok-tengok dengan dia. Okay, so satu hari ni aku pergi nak tengok mak aku lah. Lepas tu hujan tau. Lepas tu aku naik motor lagi, dah basah kuyup. Habis aku, kau tahu lah road kat JB kan, kat Johor kan macam mana. So aku terjatuh lah, aku terskid lah. So time aku accident tu, kaki patah tu semua kan. Kebetulan mak aku kata dia ada kerusi roda. Aku pun merasa macam pelik lah, asal tiba-tiba dia ada kerusi roda, mana entah dia dapat. Habis dia kata sebelum dia pindah dah memang ada dalam storeroom. Aku pelik sikit lah, asal tiba-tiba ni kan. Habis dia simpan buat tu, dia kata masih bagus, habis dia sayang lah. So aku okay lah, tak apalah, faham lah orang tua-tua kan macam gini, tak apa lah. So aku benda dah free, aku pakai je lah. Cuma yang aku pelik tu kan is bila aku pakai kerusi tu, dia rasa macam tersekat-sekat lah. Macam bila aku tolak tu kan, aku rasa macam entah, macam tak boleh nak go smoothly lah. So tapi aku okay lah, pakai je lah. Aku pakai sekejap je, 2-3 bulan kan. Lepas tu okay lah. Okay, so aku tak tahu lah macam cakap ni. Pasal setiap kali aku nak ceritakan kan, aku rasa macam bulu rumah aku boleh naik lah. Okay, sekejap aku try ceritakan lah. So bila benda ni happen kan, aku okay lah. Kan aku cakap setiap minggu aku kena pergi jumpa mak aku kan. So satu hari tu aku pergi dengan kakak aku lah. Dan bila aku pergi kat sana tu, biasa jaga mak aku, berbual-bual dengan mak aku, jalan-jalan kat taman kat sana kan. Habis aku pester dia, aku cakap dia pindah lah. Pasal buat apa lagi nak pergi sana kan. Lagi susah aku nak pergi sana, leceh, nak bawa kerusi roda, nak angkat aku, kakak aku nak angkat aku. Habis aku dah lah berat, kakak aku dah kecil. Habis aku rasa macam susah hati lah. Tapi mak aku degil juga, dia tak nak dengar kata aku. Tak apalah, apa-apa lah. So lepas aku dah berbual dengan mak aku semua, dah kira dah nak balik lah. So
terpaksa aku kena tunggu kakak aku. Pasal kakak aku nak kena ambil kereta kan, dia drive. Habis aku tunggu dekat bawah lah. Aku tunggu dekat this macam ada macam waiting area gitulah. So aku tunggu. Habis kakak aku dah jalan kan, pergi ambil kan. Bila dia tengah jalan tu aku dah rasa macam lain macam sikit lah. Habis aku aku buat bodoh je. Aku pakai phone aku tengok TikTok ke YouTube ke apa kan. Aku keep myself busy lah. Habis bila kakak aku dah jalan tu kan, aku rasa macam sekejap je, like berapa saat lah. Aku rasa macam asal tiba-tiba kerusi aku macam pelan-pelan gerak tau ke depan. Aku hairan lah. Aku rasa macam takkanlah cepat sangat kan kakak aku dah patah balik ke. Aku ingat macam dia kata macam tak apalah, dia tolak aku pergi kat kereta apa kan. Tapi dalam aku takut tu kan, aku try lah, pusing lah. Tapi aku rasa sebelum aku pusing tu aku terasa tau, rasa macam ada benda lah pegang kat bawah aku ni kan. Tangan dia macam besar. Aku tak tahu macam like kau imagine jari dia kan, like dekat bawah sini. Aku rasa macam rumah aku terus dah naik kan. Aku dah sialah, ni tak boleh lah sial ni. Aku dah lah seorang kan, dah time tu malam juga lah. Habis aku macam jangan lah ni kan. Aku try lah macam, pasal aku cuba beranikan diri lah. Aku pusing sikit je. Aku tengok ujung-ujung mata aku kan. Aku macam benda ni tinggi gila tu. Like aku tak, like bila aku pusing tu, aku pusing sikit je. Aku tak berani lah nak tengok belakang kan. Tapi tinggi lah. Like kau imagine kan, aku tengah duduk gini kan, dia macam ceiling height gini, tapi mungkin lagi tinggi sikit lah. Tapi dia macam tengah bongkok tengok aku gitu. Like aku boleh nampak lah macam mata dia tengok aku. Aku macam sial lah ni. Habis aku seorang lagi. Aku dah panik kan. Aku try macam cuba tolak diri aku lah. Habis aku try cuba nak tolak diri lah. Habis aku macam sial lah, macam tak boleh gerak kan. Terus lepas tu aku cuba nak lari lah. Terus aku jatuh. Aku rasa macam like apa lah nak jadi kat aku kan. Aku try istighfar banyak-banyak lah. Bila aku try pusing lah, aku nak tengok kan, aku hujung-hujung mata aku nampak macam ada benda lari panjat dinding. Macam just laju lah. Dia macam just kelibat. Like kau tak nampak gitu lah. Dia macam blur-blur gitu lah. So bila aku pusing tu kan, aku try istighfar. Aku tutup mata aku, istighfar. Habis aku macam janganlah jadi macam gini kan. Lagi aku seorang lagi, dah kaki patah macam gini. Habis aku pusing je. Bila aku pusing tu, aku masih ingat lagi lah. Aku dia benda tu kan betul-betul dekat atas the ceiling. Dia badan dia macam pelik lah. Dia macam belit-belit lah dengan kepala dia kan. Habis dia like terang-terang macam tengok aku tau. Habis aku macam ni real lah ni. Aku tak boleh main-main lah ni. Bila aku pusing tu, dia tengok aku kan, aku terus pejamkan mata. Aku try ni lah, pusing tengok bawah kan. Aku pergi cari kerusi aku lah. Aku cari mana lah kerusi ni. Pasal bila aku jatuh tu, aku rasa macam jauh tau kerusi tu. Aku pusing tengok. Terus aku dah nampak kerusi kan. Aku dah tak berani nak tengok atas kan. Aku try lah capai kerusi tu kan. Aku pelan-pelan, kira aku apa tu orang panggil, kira aku merangkak lah. Aku merangkak pergi dekat kerusi. Setiap kali aku merangkak lah, aku ambil 1 langkah 2 langkah kan, tak sampai je. Like kau imagine lah, benda tu aku jatuh kat kerusi tu tak jauh tau. Tapi bila aku try to reach out my hand to the chair, just macam aku pergi kat kerusi tu macam lari saya kat aku. Like bukan lari kat aku lah, lari jauh dari aku lah. Aku macam sial lah ni, jangan jadi macam gini kan. Aku macam tu bila aku dah rasa macam penat kan. Aku rasa macam tak boleh lah. Aku just baring. Aku tutup mata, aku istighfar, aku baca apa yang perlu, 3 kul ke apa kan. Aku suruh pesan arwah bapak aku, suruh pesan atuk nenek aku pesan kan. Aku baca.
dengar macam orang tengah jalan. So aku dalam hati aku macam doa je, please lah, ni betul-betul orang lah, tak mau benda ni datang dekat aku kan. Terus bila aku pelan-pelan buka mata, terus aku tengok kakak aku lah, dia nasib lah. Aku rasa macam lega gila lah, macam sial lah. So kakak aku ni lah tergesa-gesa pergi kat aku, ingatkan macam like aku kena rompak ke, orang kacau aku ke, atau apa-apa jadi kat aku kan. Dia try cepat-cepat lah angkat aku kan. Dia dah angkat aku pergi dekat dalam kereta. Aku dah duduk, aku dalam masa tu aku nak cakap kat dia tau benda, tapi aku rasa macam tak boleh lah. Bila dia dah angkat aku dah duduk dalam kereta. Dia nak pergi ambil kerusi, dan kerusi roda tu lah. Aku dah takut kan. Aku cuma boleh cakap dia, tak mau. Aku just panik lah. Aku cakap tak mau. Jalan. Aku terus cakap gitu lah. Terus lepas tu bila kakak aku pusing kat aku tu kan, kau bayangkan lah, aku dah tengah seram-seram kan. Tiba-tiba dalam dekat yang kerusi tu kan, aku nampak macam ada benda timbul. Tengah tengok aku lah, macam tengah senyum-senyum kat aku kan. Aku macam sial lah. Aku cakap aku terus cakap dengan kakak aku, jalan. Terus dia drive lah. So bila kakak aku dah drive tu kan, aku nampak kerusi tu dah berdiri. So like out of the blue saya aku cakap ni biar betul saya. Aku rasa macam pelik lah. Then bila kakak aku drive tu, dia tanya-tanya aku lah, apa jadi? Aku tak boleh nak cakap apa-apa kan. Aku cakap nanti boleh cerita lah. Okay, so itulah cerita aku. Aku harap korang enjoy lah dan apa yang aku ceritakan lah. Okay, peace. And that is it for episode 20 punya backstory. Yeah, I know. I when I first heard it too, I was like macam, serious ah. Yeah, so but alhamdulillah everything is okay for him right now. So yeah, let's just hope that things doesn't keep repeat itself lah. And then lesson learned for everybody out there also kalau barang-barang macam ni, I think bagus. We need to be wary lah, and very the most importantly, kita kena sentiasa protect kita punya self, which is by make sure kita solat 5 waktu, puasa sunat insyaAllah kalau kita mampu. All these good things, beribadah, kuatkan ibadah kita, and mudah-mudahan kita akan selamat daripada gangguan daripada benda ini. Okay, that is it for episode 20 punya backstory. And don't worry, this is not going to be the final one, as in kita takkan stop after this lah. InsyaAllah new segments, new exciting things will be coming up pretty soon insyaAllah. So don't be sad, tapi thank you so much for everyone who have already supported us till this far. Really thank you so much. And if you like this video, as usual, click the like button below. And for those of you who have not subscribed to this channel, please do so. It would really mean the world to us lah. We are really grateful if you can do that. Okay. And for those of you who have already done so, thank you so much, because for always being our constant support lah, and motivation to keep doing what we love. Alhamdulillah. That is it for this episode for your backstory, and we will see you again next time insyaAllah. Bye.